Salam sejahtera, Samsul Putri Sarah Usik Mengusik. Walaupun kes rumah tangga pelakon Samsul Yusof dan Putri Sarah Liana belum menemukan jalan nokta, pasangan selebriti ini dilihat semakin mesra apabila saling mengusik antara satu sama lain. Kedua-dua pasangan itu enggan memberikan sebarang maklum balas kepada pihak media selepas prosiding laporan jawatan kuasa pendamai JKP di Mahkamah Rendah Syariah Wilayah Persekutuan di sini hari ini. Saya tak nak komen apa-apa, semuanya pihak peguam akan keluarkan kenyataan itu. Putri Sarah kejar dia seloro Samsul. Putri Sarah pula tersenyum selepas diusik dan disakat suaminya ketika menunggu lift di mahkamah selepas prosiding selesai. Kejar dia, Samsul dengan nada gembira, katanya kepada pihak wartawan yang berusaha mendapatkan respon pasangan itu. Putri Sarah turut memaklumkan dia tidak dapat memberikan sebarang komen kerana perlu bergegas ke lapangan terbang bagi menuju ke Jakarta. Terdahulu, sebelum prosiding bermula kira-kira pukul 3 petang, Samsul dan Putri Sarah dilihat semakin akrab dan selesa berbual antara satu sama lain semasa menunggu ketibaan Hakim Syari'i Akmaluddin Ilyas. Dalam pada itu, peguam syari yang mewakili Samsul Yusof Azmi Muhammad Rais berkata, isu lafaz cerai dua kali seperti didakwa Putri Sarah perlu diselesaikan terlebih dahulu sebelum keputusan JKP dapat dikemukakan kepada pihak mahkamah. Disebabkan itu, katanya, keputusan JKP terpaksa digantung dahulu disebabkan beberapa perkara yang menghalang prosedur mahkamah diteruskan. Sekian info, terima kasih. By my appetite, don't leave me here.